Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabuddin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insya-Allah akan ada di feed YouTube anda. Sahabat-sahabat, baru-baru ni saya diberikan satu video yang meresahkan masyarakat Indonesia yang ia berkaitan juga tentang pemikiran orang Malaysia. Jom kita tengok video berkenaan sama-sama. Sosok fenomenal Gus Jafar muncul di kondangan pernikahan hanya pakai kolor. Nama Gus Jafar memang sudah tak asing lagi apalagi bagi warga Pasuruan. Namanya bahkan tenar hingga ke sejumlah daerah serta viral di dunia maya. Tak sedikit orang menganggapnya sebagai orang berilmu tinggi karena berbagai keistimewaannya. Namun banyak orang merasa kebingungan ketika melihat Gus Jafar karena menganggap penampilannya yang aneh. Seperti baru-baru ini, kemunculan Gus Jafar menyita perhatian orang hingga menjadi perbincangan para netizen. Sebab pria itu tiba-tiba muncul di kondangan pernikahan dengan pakaian yang tak pantas di Kabupaten Sampang. Penampilan Gus Jafar saat itu mendapat cibiran netizen. Sebab di tengah-tengah tamu undangan yang berpakaian formal dan santun sangat berbeda jauh dengan penampilan Gus Jafar. Pria itu berdiri di atas pelaminan bersama pasangan pengantin hingga beberapa tamu. Meski penampilannya di luar nalar, hanya menggunakan kolor merah dengan khas rambut gondrongnya sembari merokok, tetapi para tamu tetap ingin berfoto bersamanya. Para tamu undangan tak ingin melewatkan kedatangan Gus Jafar. Bahkan Gus Jafar terlihat santai di tengah-tengah para tamu undangan meski penampilannya seperti sedang di rumah sendiri. Dalam video juga terlihat bahwa Gus Jafar tak memakai alas sendal sama sekali. Wajahnya pun tak terlihat karena ditutupi oleh poninya yang gondrong. Seperti diketahui penampilan Gus Jafar memang tak seperti selayaknya Gus atau ulama atau anak kiai pada umumnya. Gayanya nyeleneh, berambut gondrong bak seorang rocker. Ia juga selalu mengenakan celana pendek favoritnya. Gus berusia sekitar 40 tahun ini memang terkesan nyentrik. Gus Jafar sebenarnya merupakan anak terakhir dari seorang kiai pemilik pondok pesantren di Sambi Cilik, Gondang Wetan, Pasuruan. Menurut Eli, orang kepercayaan Gus Jafar mengatakan bahwa banyak orang justru segan terhadap Gus Jafar dan menganggapnya istimewa. Walaupun sedikit sekali orang yang dapat memahami segala tingkah dan perkataannya. Bahkan Eli yang bertahun-tahun menjadi asisten pribadi Gus Jafar pun masih menerka-nerka terhadap maksud dibalik setiap tindakan dan ucapan yang keluar dari mulut Gus Jafar. Eli juga mengungkapkan jika Gus Jafar mungkin tak akan banyak bicara ketika diajak ngobrol. Alhamdulillah sahabat-sahabat, kita telah menonton video berkenaan sama-sama. Saya nak ajak anda sebelum kita react, kita baca dulu komen berkaitan tentang video ini. Mukdis kata Gus Jafar itu orang yang gak memikirkan duniawi. Dia hina di depan manusia tapi dia sempurna di hadapan Allah. Itu yang patut kita contohi dia. Biarkan orang menghina tapi dia akan tetap menerima Gus Jafar. Orang hebat di hadapan Allah. Semoga dia sihat selalu. Amin. Kanjeng Sultan Agung, Alhamdulillah pernah ketemu Gus Jafar pas ada projek 4 bulan. Meskipun begitu karamahnya sungguh luar biasa. Sihat selalu Gus. Hanya orang yang tak mengenali yang menghinamu. Rahman dikata, kalian tahu wali jazab. Perbahasan tentang wali majzub sebenarnya telah banyak dijelaskan dalam dalil-dalil sahih. Salah satunya hadis Rasulullah SAW. Tidaklah seorang hamba sampai kepada hak keimanan sehingga orang-orang menyangkanya seakan-akan ia telah menjadi gila. Hadis riwayat Ahmad, Abu Ya'la, Ibn Hibban. Kemudian diriwayatkan dari Imam Al-Hasan Al-Basri bahawa ia berkata, apabila saya melihat mujahid, maka seakan saya melihatnya seperti orang kebingungan kerana kehilangan keledainya. Asep Simitriana, mungkin beliau lagi dalam keadaan mabuk atau fana. Memang ada beberapa orang yang berlaku aneh ketika mendalami ilmu agama atau suluk dikarenakan energi ilmu yang diberikan oleh Allah begitu besar. Hal ini biasanya proses penyesuaian selama 40 hari 40 malam. Itulah yang saya ketahui. Bima Bing, beruntung sekali kalau resepsi pernikahan bisa dihadiri beliau. Saya pernah merasakan sendiri resepsi pernikahan saya waktu itu hujan lebat dan tamu sepi. Tetapi setelah kehadiran beliau, hujan pun reda dan tetamu membludak. Sungguh luar biasa karamah beliau. Jadi Alhamdulillah kita telah menonton dan kita telah melihat beberapa komen di dalam video berkenaan, dan kalau kita tengok komen itu ada banyak lagi kenyataan-kenyataan yang mengatakan bahawa si Jafar ni ataupun disebut Gus Jafar ni adalah seorang wali Allah Azza wa Jalla yang dianggap sebagai wali majzub, wali yang hilang akal. Dia setelah suluk dia tak mampu untuk nak menanggung ilmu yang Allah Ta'ala bagi sehingga dia bercelaru dan nampak macam gila. Padahal dia di depan Allah Ta'ala sebenarnya dia adalah wali Allah dan dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat, daripada video ini jelas kepada kita bahawa walaupun kita telah belajar dan menuntut ilmu dengan pelbagai ujian yang susah-susah dekat sekolah menengah, sekolah rendah, di pengajian tinggi, dekat universiti dan sebagainya, ia tidak menjamin pandai, melainkan kita dapat ilmu yang betul dengan hidayah Allah Azza wa Jalla. Bayangkan orang gila macam video yang kita tengok tadi pun masih dianggap sebagai wali dan dekat dengan Allah Azza wa Jalla. Terang-terang ia telah
memperlekehkan dan memperlecehkan agama. Saya juga nak membantah orang yang mengatakan bahawa apa yang berlaku ini adalah ilmu makrifat, tak sama dengan ilmu syariat. Tapi tahukah anda bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabi kita, adalah orang yang paling dekat dengan Allah, orang yang paling tahu tentang ilmu syariat, ilmu makrifat, ilmu isi, ilmu kulit, semua dia paling tahu. Dia paling zuhud, dia paling beriman, tetapi dia tidak pernah sekalipun menjadi orang seperti orang gila ini. Baginda mengajar dan mengadaptasi ilmu syariat dan ilmu makrifat, dan dia tidak pernah menunjukkan sifat-sifat seperti orang gila ataupun mempunyai kecelaruan masalah mental. Para sahabat Nabi ridwanullahu alaihim ajma'in juga adalah orang yang telah dijanjikan syurga, paling takut melakukan maksiat, paling kuat iman, paling dekat dengan Tuhan secara syariat maupun secara makrifat. Tetapi perwatakan mereka sangat kemas, nampak bijak, nampak menarik perhatian orang ramai untuk mengambil manfaat daripada ilmu mereka. Aurat mereka sangat-sangat terjaga. Tetapi si Jafar yang kita tengok dalam video tadi dianggap sebagai wali, hanya disebut wali kerana khayalan-khayalan karamah yang boleh jadi ia adalah belitan-belitan iblis yang mahu menyesatkan anak-anak Adam, ataupun dia sedang sakit dan memerlukan rawatan segera, tetapi kita buat dek sahaja. Ahli keluarga tidak mengambil perhatian terhadap masalah kesihatan mental yang berlaku kepada si Jafar itu. Bagaimana kita nak faham dia ini sebagai wali, sahabat-sahabat? Sedangkan aurat pun dia tak tutup, adab di perkahwinan dia tidak jaga, penampilan pun sangat tidak terurus. Bagaimana wajah agama mahu disandarkan kepada orang ini? Sebahagian orang nak kata bahawa tak boleh kata macam tu. Dia sedang berada di alam fana. Dia Allah Ta'ala bagi dan dialami hanya kepada wali-wali Allah Ta'ala sahaja. Saya mahu bertanya sahabat-sahabat yang berkata seperti itu. Abu Bakar, Umar, Osman dan Ali, mereka ni tak cukupkah dianggap sebagai wali Allah? Kerana sepengetahuan kita, tidak diriwayatkan satu pun daripada mereka yang mempunyai perwatakan seperti itu. Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu bukan sekadar wali, tetapi orang yang paling takutkan Tuhan dan dijanjikan masuk syurga oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Nabi sallallahu alaihi wasallam bercerita, "Baina ana naimun ra'aituni fil jannah fa idza imra'atun tatawadda ila janibi qasrin fa qultu liman hadzal qasru fa qalu li Umar fa dzakartu ghairatahu fa wallaitu mudbiran fa baka Umar wa qala a'alaika agharu ya Rasulullah." Suatu tidur aku bermimpi seolah-olah aku sedang berada di syurga. Kemudian aku melihat seorang wanita sedang berwuduk di sebuah istana di dalam syurga. Maka aku pun bertanya, milik siapakah istana ini? Wanita yang ada di sana menjawab, milik Umar. Lalu aku teringat dengan kecemburuan Umar. Aku pun menjauh, tidak memasuki istana itu. Umar radhiyallahu anhu menangis dan berkata, mana mungkin aku akan cemburu kepadamu wahai Rasulullah. Hadis riwayat Bukhari nombor 3242. Sahabat-sahabat boleh dapatkan dekat link dekat bawah. Hadis ini saya telah terjemahkan di dalam bahasa Melayu Malaysia. Klik link yang ada di bawah. Sahabat-sahabat, bukan sekadar Umar, seorang wali yang cukup besar ini, dia telah dijanjikan masuk syurga. Syaitan pun melarikan diri apabila melihat Umar. Rasulullah sebut, inni la anzuru ila syayatinil ins wal jin qad farru min Umar. Aku betul-betul melihat syaitan-syaitan dalam kalangan manusia dan jin melarikan diri daripada Umar. Hadis ini sahih riwayat Imam At-Tirmizi. Hadis-hadis ini jelas menunjukkan ketinggian kewalian darjat Umar Al-Khattab. Beliau adalah wali daripada segala wali, tetapi dia tidak ada sedikit pun perwatakan orang gila seperti si Jafar yang kita tengok dalam video tadi. Bahkan para sahabat Nabi ridwanullahu alaihim ajma'in merasa begitu dimuliakan dengan masuknya Umar ke dalam Islam. Islam adalah agama yang penuh dengan kemuliaan, penuh dengan adab, penuh dengan etika dan kesopanan. Saya yakin jika benar-benar Jafar itu dalam video yang kita tengok tadi adalah seorang gus. Gus ni adalah istilah untuk anak kepada kiai, anak kepada tok guru pondok di Jawa. Orang panggil anak orang alim lah. Kalaulah benar begitu, maka dia pasti akan menjaga penampilan, menjaga adab, penuh dengan kesopanan seperti mana penuntut ilmu yang lain. Hati yang baik atas didikan agama pasti akan membawa natijah penampilan yang baik juga, kerana kedua-duanya di atas didikan agama. Tetapi kalau penampilannya nampak seperti orang gila, maka kita patut menghantar dia untuk mendapatkan rawatan daripada psikiatri. Jangan pelik, orang yang mengalami masalah gangguan kesihatan mental ada saja yang dakwa jadi wali, jadi mahdi, nampak bagus, nampak baik, bahkan sampai kata dia Nabi Isa, sampai ke tahap mendakwa diri sebagai Tuhan
kesembuhan. Tetapi kalau mendapat rawatan, sekurang-kurangnya kita tahu dia sedang dalam keadaan tidak sihat, lalu dia diasingkan daripada bersama dengan orang-orang yang sihat. Sahabat-sahabat, jika dibiarkan orang ramai terpengaruh dengan cerita-cerita karut dan merapu dan mengagungkan orang yang tidak sepatutnya, maka akan rosak masyarakat kita hari ini. Justru itu saya nak ajar anda untuk baca dan khatam peribadi Nabi Muhammad SAW supaya kita tak keliru. Sebab tu saya nak anda dapatkan buku Syama'il Muhammadiyah yang saya telah terjemahkan beberapa tahun lepas. Dan sudah pasti saya sendiri telah buat semakan dan telah meletakkan nota kaki bagi setiap hadis yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah ini, dan saya letakkan statusnya sama ada hadis itu sahih, hadis itu hasan ataupun hadis itu dhaif. Jangan risau, tak ada hadis palsu dalam buku ni. Anda boleh baca, anda boleh ambil manfaat. Jadi ia sangat sesuai untuk kita nak cerita tentang sifat-sifat peribadi Nabi Muhammad SAW. Kita bimbang orang tak dapat faham peribadi Nabi itu, lalu dia pergi ikut orang yang dia anggap sebagai wali-wali. Kalau kita rujuk dalam buku ni, kita boleh tengok cantiknya Nabi, berbagainya jubah Nabi, kemasnya serban baginda Nabi SAW. Bahkan direkodkan bagaimana baginda sikat rambut, adab Rasulullah ketika makan, cara Rasulullah minum dan sebagainya, yang sudah tentu sangat jauh daripada sifat yang ditunjukkan di dalam video tadi. Sahabat-sahabat, buku ni ada 56 bab. Bab yang terakhir ialah bab melihat Rasulullah di dalam mimpi. Para ulama mengatakan jika seseorang bermimpi jumpa Nabi dengan sifat-sifat yang telah disebutkan di dalam hadis, maka barulah benar-benar dia bermimpi jumpa Nabi SAW. Tapi kalau hanya sekadar berambut panjang, berjanggut putih, uban penuh kepala, pakaian serba putih, tersenyum dan membongkok sambil memegang tongkat, itu bukan Nabi, tetapi Gandalf dalam The Lord of the Ring. Wallahu ta'ala, sahabat. Jumpa lagi dalam video reaction seterusnya. Jika anda rasa video hari ini bermanfaat, tekan butang share. Semoga orang lain mendapat manfaat yang sama. Mendapatkan buku-buku yang telah saya sebutkan tadi di bahagian description di bawah. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.